Seorang teknisyen yang ditugaskan menanam tembikai di kampung Dawangbu, Bandar Mingchun, Wu Zhongliang berkata, tembikai kecil ini hanya seberat 5 gram, ditanam di dalam pasu bunga dan permukaannya 2 cm dan ia lebih kecil daripada buah ceri dan tomato. Katanya, dia menanam tembikai bersaiz biasa selama lebih berpuluh tahun dan ini kali pertama beliau melihat kemunculan tembikai bersaiz kecil. Tembikai kecil ini juga dipanggil pepquenos yang pada asalnya ditanam di Amerika Selatan, kemudiannya diperkenalkan ke China dari Belanda.